tumpah seahe, yumusku dahe, tu menene janekia, sapene dikahe. Wih, Rosa. Kuninji, kacau betul orang baru berangan-angan jadi Kajol sama Syarukan nih. Kenapa? Kau tahu kak kita nih lambat sudah mau pergi melangkap kapal nih. Iya kan, Inji, kalau kita udah sama penonton. Salam sejahtera, kita berjumpa lagi dalam Permata Sabah. Kali ini kami akan ke melangkap kapal. Mau tahu apa yang kami akan lakukan di melangkap kapal? Teruskan menonton Permata Sabah. Mbak, mari. Perjalanan kami di Losowpodi. Tempat ini sangat cantik. Macam tidak percaya, Losowpodi ini terletak di Kota Belut. Sebab pemandangan begini kita hanya nampak di luar negara. Kali ini kami akan berkongsi tentang tempat-tempat hiking yang menarik di Kota Belut nih. Lokasi pertama hiking kami terletak di kampung Melangkap Kapal yang bernama Sokit Orchid Hill. Di homestay. Penginapan nih salah satu package kalau kita hiking di sini. Seawal jam 6 pagi, saya dan Rosa bersiap-siap untuk memulakan pendakian. Kami ditemani oleh Abang Jiklan, Grace, dan Biah yang merupakan guide untuk Sokit Orchid Hill nih. Kami memulakan perjalanan kami di kawasan kampung dan melalui kebun getah. Mula-mula saya ingat perjalanan kami ini mudah, tapi tidak. Kedudukan Sokit Orchid Hill ini dia terletak di kampung Melangkap Kapal Kota Belut lah. Dia punya jarak lebih kurang dari kawasan kampung lebih kurang 1 kilometer lah. Anggaran ketinggian dia lebih kurang 950 meter dari aras laut lah. Sokit Orchid Hill ni tempat ni dia boleh melihat di Gunung Kinabalu dan kalau masa petang nampak senja lah. Ada juga laluan yang kita boleh jumpa, buah-buahan kampung seperti pugi dan lain-lain. Jadi pendaki boleh ambil dan terus makan. Sokit Orchid Hill ini dia punya keturunan 70 darjah lah.
Itu salah satu dia punya cabaran, sama dia tidak ada mendatar lah sama sekali dari starting point. Dia punya jarak nih lebih kurang 1 km lah dari starting point. Normal yang biasa hiking dia akan masa 30 menit ke 1 jam sajalah. Selain hiking, boleh juga camping di sini. Anggaran kalau dia day trip, dia Rp115 untuk 1 hingga 5 packs. Tapi kalau bermalam, dalam Rp200 lah untuk 5 orang. Dia termasuk guide dan tapak di sinilah. So, dia punya sewa tent, dia lain lagi lah bayaran dia. So, kalau mau bawa kemah sendiri, boleh juga, tidak masalah. Walaupun mencabar, tapi saya berjaya juga menawan puncak Sokitokit Hill. Dan pemandangan di sana tuh sangat menakjubkan. Setelah 1 jam hiking, akhirnya saya sampai di puncak Sokitokit Hill. Saya bilang kok 1 orang sampai, saya pun sampai. Malah saya lagi duluan sampai sini. Padahal kan tadi Saya duluan sampai. saya yang duluan sampai. Saya yang berlari pergi sini. Saya yang duluan sampai. Saya yang duluan Saya. Lepas mendaki itu, Abang Jiklan, Grace dan Bias serta belia-belia di kampung tuh telah sediakan makan tengah hari. Linopot Bambangan serunding tuhau ikan masin goreng betul-betul menjelerakan. Tekana lagi makan beramai-ramai. Kasaduong mingkaka gisomdo koriko iwalaiku langadon ginawoku kosorowoku dosodop diri tubay nono ponodi
suai no diosa anganunu tu vai no pono di suai no diosa anganunu. Habis. Makan lagi. Si Rosa kalau menyanyi memang terbaik. Sebenarnya saya peminat dia, tapi jangan kasih tahu. Nanti makin dia mengada-ngada. Oke, Mak. Oke. Bukit Bongol adalah destinasi hiking kami yang seterusnya. Dan kami ditemani oleh kawan-kawan yang selalu hiking di sana. Hai. Baiklah, bersama saya sekarang adalah Abang Chester, seorang penerbit filem. Dan di sini ada Abang Zul, seorang filmmaker dan juga pengusaha pelancongan. Di sebelah Abang Zul pula Kak Jessie, seorang arkitek. Jadi Abang Chester mau tanya-tanya nih, sampai berapa jarak untuk kita sampai di puncak? Kalau tengok dari sini memang tidak jauh lah, dekat saja tuh. Dekat tinggi. Jadi Abang Zul, agak-agaknya apa yang ada di atas tuh? Setakat ini masih belum tidak boleh kasih tahu kau. Mungkin ada restoran di atas. Kalau mau tahu, mari kita naik. Jarak untuk naik ke Bukit Bongol ni lebih kurang dalam 2.5 km. Yang mengambil masa selalu dalam 1 jam ke 1 jam setengah untuk naik ke puncak. Untuk peminat-peminat hiking ataupun pendaki semua, keunikan Bukit Bongol ni, kalau kita naik pada awal pagi, kita boleh dapat matahari terbit dan juga pemandangan Gunung Kinabalu. Dan juga pemandangan Gunung Kinabalu yang cantik. Begitu juga kita boleh dapat pemandangan yang luas Pekan Kota Blut dan juga kampung-kampung sekitar Pekan Kota Blut. Cabaran untuk mendaki ke Bukit Bongol ini memang ada beberapa area ataupun kawasan. Ada beberapa kawasan yang begitu curam, ada yang sampai 90 darjah untuk mendaki. Dan sebab itu di sini, komuniti di sini menyediakan tali untuk kita mendaki ke puncak Bukit Bongol ini. Oke, Rosa. Oke. Abang Zul, Ya. matahari muncul sudah. Jadi kita punya perjalanan jolly kan nih? Oke, jam menunjukkan baru 1 jam 20 menit. Distance baru 1.28 km. Mungkin ada kurang dari 1 km lagi lah. Ya, jom jalan. Dekat sudah tuh. Ayo, ya, cayo. Naik ke depan. Saya ganti situ. Saranan untuk para pendaki, kalau boleh naik awal pagi untuk dapatkan suasana matahari terbit dan suasana pemandangan Gunung Kinabalu di awal pagi. Dan pastikan membawa air yang mencukupi supaya badan kita sentiasa segar untuk mendaki. Dan juga bawa makanan ringan sikitlah.
Dari awal pendakian sampailah ke puncak, kita akan disajikan dengan pemandangan yang luar biasa. Untuk mendaki di Bukit Bongol ni, saya sudah mendaki banyak kali sudahlah, lebih daripada 5 kali. Kalau ada masa ke lapangan setiap hujung minggu, saya memang akan mendaki bukit ini. Ini kalau tak silap kali ke-5. Sebab kadang-kadang kalau ada peluang, sebab kami dalam bidang produksi ini, masa untuk berehat kami tidak menentu. Kalau tidak ada penggambaran, memang saya akan coba pergi beberapa bukit di kawasan-kawasan berhampiran dengan Kota Kinabalu. Dan di Kota Belud ini adalah antara yang saya gemari sebab ketinggian dia dan tahap jarak dia tu dan juga masa yang kita perlu exercise tu memang orang bilang ngam-ngam timing. Ya, itu kelebihan di tempat ini. Sebagai seorang penerbit, memang kami kerap untuk melawat sebanyak lokasi yang boleh, terutamanya di Sabah. Jadi Kota Belud ni memang banyak tempat yang cantik dan belum lagi diterokai. Okey, jadi Bukit Bongol ni memang amat sesuai kalau kita tengok persekitarannya. Kalau kita buat penggambaran yang orang bilang memerlukan pemandangan yang semula jadi, ini tempat memang amat sesuai untuk kita membuat penggambaran lah. Khasnya sebagai penerbit, saya akan syorkan lokasi ini. Setelah sampai di puncak Bukit Bongol ini, iaitu ketinggian aras laut dia 480 meter, dari aras laut. Jadi ketinggian ini memang antara bukit yang cukup tinggi untuk kami menikmati pemandangan sekitar berdekatan dengan Pekan Kota Belud. Menghadap ke laut tu, kita kalau tengok di hujung sekali kita boleh nampak Pulau Mantanani. Di belakang dia pula kita boleh nampak kemegahan Gunung Kinabalu dan persekitaran dia semua kita nampak sawah padi, Bukit Bukau dan kehijauan yang ada di Kota Belud. Walaupun mencabar, akhirnya saya berjaya juga sampai di puncak Bukit Bongol. Setelah mendaki selama 1 jam 30 minit, akhirnya saya sampai di puncak Bukit Bongol. Bukan kau sejenje, saya pun sampai. Jenje, betul lah Bang Zul cakap. Tempat ni memang luar biasa. Betul. Jenje, ada Gunung Kinabalu belakang tuh. Mari kita gambar-gambar. Mari. Saranan saya bukan saja di sinilah yang saya minta para pendaki semua tolonglah jaga kebersihan. Sampah-sampah yang kita bawa ke atas bukit, ke mana-mana bukit kalau kita mendaki itu kan, sampah yang kita bawa tu kita bawa balik. Jangan harap di bukit ada orang sediakan tong sampah. Jadi yang itulah amat mengecewakan. Kalau boleh tolong bawa pulang sampah yang kita bawa sendiri. Itu saya harap para pendaki dapat beri kerjasama. Dari puncak tu, kita boleh nampak seluruh Kota Belud. Menakjubkan. Sebab itu, kaki-kaki hiking suka mendaki di bukit ni. Mengakhiri perjalanan kali ini di puncak Bukit Bongol. Kota Belud memang menakjubkan.